Benya madan, benya hastai, benya hanahir, hihihor, hei, main hihihor. Saini sebar. Wah, ya lebu don, lebu arasin hihata. Ayah tu murid macam, murid jauh. Simai. Oh, dua tiang aja, hana tu. Hana tu, sodi. Aja. Wah. Tu teh, kotor ni. Ya teh? Hidilang mamu. Hidun. Berapa? Ada yang murgu cie, mamu murgu cie dah orang rehat, cepi dah orang eh. Iya, awak cepi dah orang tu. Ya, bujim. Ya, orang gua hanya hana hidun. Mana? Kalau mana mana, kalau mana mana. Kondun, ada tu. Hanya nol. Sudah di. Eh. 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 Wah. Oh ya.